Assalamualaikum. Hari ini Farah nak kongsikan resepi rendang daging. Jangan lupa cuba tau. Bahan-bahan ni Farah kisah berasingan mengikut bahan A, B, C, D dan E. Pastikan jintan manis, jintan putih dan biji ketumbar disangai dahulu sebelum dikisar ya. Kalau rajin, boleh buat sendiri kerisiknya. Kerisik yang fresh boleh menghasilkan rendang yang lebih sedap. Masak sampai betul-betul pecah minyak supaya rendang lebih tahan lama dan sedap. Daging batang pinang lebih sedap dimasak rendang. Masak daging bersama bahan tumis tadi sehingga kecut sebelum kita masukkan air. Gula merah dapat menghasilkan warna kuah yang lebih gelap dan cantik. Masukkan santan bila kuah betul-betul pekat dan sedikit kering. Bagi sesiapa yang sukakan rendang berkuah, bolehlah tutup api dan angkat untuk dihidang.
Bagi sesiapa yang sukakan rendang yang kering, bolehlah masak sehingga mendapat rendang yang diinginkan. Selamat mencuba dan jangan lupa subscribe channel. Thank you.